Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam Madani ya. Salam daripada 3M Auto Workshop Tuaran yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra ya. Belakang Maybank Alam Mesra, sorry, itu cawangan pertama. Yang terletak di hadapan Serba Express Tuaran. Boleh tengok sana. Kameramen kasih tengok. Serba Express Tuaran. Nah, kita di Tuaran ini cawangan kedua ya. Jadi alhamdulillah apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan pekerjaan kita dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimulakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hari ini kita ada satu perkongsian di mana customer ini mengadu ada 3 dalam 1 tidak salah saya ni. Ya, yang pertama sekali ialah masalah aircon tidak sejuk. Yang kedua masalahnya jacking, gearbox. Masuk ni memang ada masalah gearbox juga sebenarnya. Tapi kita buat yang ketiga masalahnya cek enjin keluar. Jadi apa yang kita buat sini, kita buat selesaikan dulu bagian cek enjin itu apa yang bila kita cek, kita tengok di scanner dan yang keluar yang ini. Mungkin kameramen boleh tengok ya. Kejap saya buka dulu. Oke, boleh tengok ya, dia tulis ni apa. Aduh. Kamera pun hand kah? Terlampau banyak sudah memori dalam. Yap, buka dulu. Oke. Engine control unit ada 8, transmission dia kata okey tapi sentap. Tapi kita tengok cek engine tu apa yang keluar. Ini pertama dia keluar ini kah? Ini kah? Pro 2 ni. Okey, dia ignition silinder nombor 2 pun ada masalah dia bilang. Lepas tu ada lagi keluar apa ni? Banyak betul masalah dia ni. Mana patch kanister tu? Ada kat sini. Boleh nampak ke kanister? Kanister. BBT ada dia tulis ni BBT Advanced Angel Delay Fault. Boleh nampak ke? Terang ke kameramen? Nanti aku bercakap sendiri saja, rupanya tak terang juga. Lepas tu evaporator patch BSB. Okey, patch BSB itu yang ini. Okey, yang inilah. Ini fungsinya sebenarnya adalah membekalkan wap petrol. Kalau kita tengok dari si tangki ini, dari tangki petrol, dia tahu wap. Kameramen boleh flash kalau ni perlu di flash ya. Daripada sini dia masuk, dia tapis oleh ada sejenis bahan di dalam ni menapis. Lepas tu dia hantar ke patch kanister ni. Lepas tu dia hantar ke manifold intake. Fungsinya adalah membekalkan wap yang daripada terbuang tu dia akan bakar semula. Wap petrol di tangki itu terwap, dia akan bakar pergi manifold intake menggunakan patch kanister ni ataupun PUGE, maaf kalau salah sebut, patch kanister kah bahasa Inggrisnya, di mana dia berfungsi untuk membekalkan wap petrol ke sini. Daripada dia tahu wap petrol itu terbuang saja, better dia salurkan ke patch kanister untuk dibakar semula. Ketika mana dia buka salur ni? Ketika kita on aircon. Sebab itu bila kita on aircon, dia akan, bila tidak bersambung ini barang, dia akan keluar perkataan evaporator patch kanister. Jadi ketika kita on aircon beban bertambah. Jadi petrol yang betul-betul jenis cecair itu tidak digunakan sepenuhnya. Diambil uap sahaja di sini untuk menjimatkan minyak lagi. Ambil uap daripada terbuang, baru digunakan uap ni untuk bakar semula. Jadi masuk di dalam sistem uap membantu ya. Jadi masalah dia sekarang cek enjin keluar. Cek enjin keluar menyebabkan yalah sistem orang bilang adalah sensor-sensor yang tidak berfungsi ataupun aktuator yang tidak berfungsi. So kalau kita nampak di sini aktuator tidak berfungsi yang ini, bukan dia rosak ini patch kanister, dan dipahamkan masalah wiring saja kereta ni. Itu masalah pertama yang keluar tu. Jadi kita cek dia punya wiring bagi bahagian patch kanister. Dan yang kedua masalah gearbox ni kita sudah cek, walaupun sensor tiada masalah, walaupun dia punya sistem tu mengatakan okey, tetapi kita boleh suspek juga adalah masalah dalaman lah. Sama ada piston reverse yang bermasalah ataupun clutch di dalam sistem gearbox itu sendiri. Itu masalah kedua. Sekarang yang kita settle ni masalah ketiga adalah aircon. Aircon tidak sejuk. Setakat ni kita reset dia hidup. Tetapi sejauh mana dia hidup tu, kita akan tengok the next part dia lah. Sama ada dia hidup tu sebab enjin sudah sejuk. Sebab sini ada kameramen sini tengok. Sini ada ECT sensor. ECT sensornya akan bagi tahu ya ECU keadaan enjin tu panas ke tidak panas. Jadi kalau saya tidak silap saya, kereta ini Exia second generation yang ada BBT. Coba kameramen sini. Ini yang adalah kereta yang ada BBT. Ini kameramen ini ada BBT. First generation tidak ada BBT ni. Ini BBT solenoid namanya. Jadi kereta jenis ini, minta maaf cakap, memang banyak masalah dia. Selalu masalah aircon tidak sejuk, selalu masalah head berbunyi, selalu masalah wiring ya. Jadi untuk second generation dia ada banyak masalah. Dan apa yang kita buat hari ini yang sampai kita bongkar semuanya adalah sebabkan oleh masalah wiring untuk patch kanister tadi itu, di mana kita nampak wiringnya di sini. Kita nampak dia putus memutus ya.
Ini kita sudah buka untuk memudahkan kita soldering balik. Ini keadaan dia. Keadaan ini soket ECU dan ECU-nya tuh ada duduk di sini. Kita tengok ECU kita sudah buka. Ini ECU dia. Ya, ECU-nya duduk di sini ya. ECU-nya duduk di sini, di mana kereta ini kita hanya fokus kepada dia punya wiring yang menyebabkan cek engine keluar. Coba kameramen ke sini kita tengok. So apa yang kita nampak di sini adalah masalah wiring yang putus. Okey, kita tengok patch canister tu yang ini. Kita tengok yang ini. Yang ini dia putus ada putus di sini pun dia looping sini. Ini looping banyak, kita akan kasih cantik ni. Dan ini pun dia putus sambungannya itu. Ini sambungan dia putus, kameramen boleh dekat sikit. Putus putus memutus dia duduk di sini. Dia putus. Dia duduk sini, dia putus sini. Dan kita tengok, dan kedua lagi ada lagi putus di sini. Dan ini kita tengok putus Tu nampak. Nampak kameramen ni? Kita tarik boleh nampak kita tarik dia lembut ni, tiada ni dawai ni. Kita tarik. Tuh, putus Ni tiada ni. Nah, tiada wire dalam. Dia putus dalam. So kita tidak mau dia masalah, jadi kita kemaskan balik. Kita takut ada lagi yang putus lain. So kita tengok di sini ada lagi dia ni putus. Nah, ada lagi putus. Nah, ini putus lagi ni. Ni banyak ni lembut. Nah, dalam ni pun putus tu putus. Nampak Putus memutus sudah. Pun tak tahulah wire apa kualiti dia letak ni kereta aku pun. Jadi kita ni sebagai mekanik kita kena buka lah, keluarkan semua, pastikan tidak ada kerja dua kali. So dia banyak putus dalam untuk yang ini dia putus di hujung. Ni, yang ini yang coklat ni putih coklat coklat putih ni dia putus di dua tempat, dia putus satu sini, kedua di sini lagi tadi, putus lagi, tidak tahu lagi di mana lagi putus. Jadi kita bongkar semua dan kita pastikan benda-benda begini tidak bilang orang, kita cek satu kali. Ya, kita cek satu kali, pastikan wiring-wiring yang on the way mau putus pun kalau kita dapat detect kita akan baiki. Cuma kita fokus kepada patch canister tadi, di mana kereta Exia second generation memang masalah dia agak bermasalah. Saya pun tidak tahu kenapa. Yang BBT punya ni banyak betul masalah, aircon tak sejuk lah, gearbox lah. Bukan saya memperkecilkan, sebab saya pun ada Exia first generation, saya buat kereta sewa lagi. Alhamdulillah setakat ni tiada masalah. Ya, kalau sudah kita buat kereta sewa ni, kau tahulah juga kan, banyak tangan. Tapi ini second generation bukan kali pertama, di alam mesra pun sudah ada 3 biji masalah head, bengkok, berbui, dia macam-macam ganti. Ini setahu saya orangnya sudah ganti kondenser, tapi still aircon juga masih panas. Tapi dia datang sini, kita reset, dia on balik. Sebab bila kita reset, ICT akan bagi maklumat yang betul sudah. Tetapi bila dia panas balik, data itu akan dihantar, dia akan aircon, dia akan dah sejuk lagi. Ini kita suspect memang masalah head lah. Tetapi yang dia reset tu ketika sejuk, ICT sensor cakap sejuk. So maka ketika sejuk dia dapat data tu, akhirnya ECU akan menghantar negatif ke relay kompresor. Tapi bila enjin ini sudah panas, ICT hantar perkataan panas lebih daripada 100 darjah Celsius, aircon akan dimatikan. Tapi sekiranya data dia dapat 120 darjah Celsius kepanasan, maka enjin akan dimatikan. Itu step dia. Aircon dulu dimatikan untuk memberitahu bahwa sistem enjin ada masalah, dan 120 darjah Celsius akan dimatikan enjin untuk kita bawa pergi bengkel. Adakah enjin ini masalah termostat barangkali, mungkin masalah radiator, mungkin masalah water pump. Ya, jadi masalah kereta ini 3 dalam 1. Aircon tidak sejuk, gearbox sentap, dan patch canister tu bermasalah. Patch canister yang tadilah wiring. Jadi wiring ini macam Viva ya, generasi dia Viva. Jadi kenapa dia boleh senang putus? Satu, kualiti wiring itu sendiri. Untuk second generation tidak tahulah, Allah alam, mungkin lain kali vendor yang bikin wiringnya ni. Ya, pasal kalau dipikir saya punya lagi lama, tapi setakat ni alhamdulillah tidak ada masalah. Dan yang kedua, ya mungkin di faktor ya haba, panas, mungkin kereta ini bekerja terlalu lama. Mungkin tidak tahu kalau dia boleh on tapi tidak boleh on dalam kan. Tidak tahu berapa kilometer, takut diguna kereta ini mungkin untuk maksimal alam lah. Ya, diguna untuk e-hailing kan, tidak tahu kan. Sebab di kereta bekerja secara berterusan, menyebabkan panas sejuk, dan dia jadi, kameramen jangan terlalu jauh ya, menyebabkan benda ini rapuh ya. Nah, kita tengok dia rapuh. Dan apa yang kita jumpa di sini adalah wiring dia ini pun dia looping beginilah. Biasanya orang pakai junction block. Untuk Exia tidak ada junction block pula. Junction block ini adalah untuk link lah. Ini dia tidak, ini dia jepit saja. Ini bukan kita yang buat gam ni, ini memang datang original lah. Kita tengok dia gam ni. Ini memang kena gam sedia lah. Tapi dia tidak ada junction block. Junction block itu dia ada klip-klip lah, macam Myvi dia ada junction block. So untuk kereta ini dia tidak pakai junction block, dia looping seperti ya macam kita looping style kampung punya lah, main gripping siap sini. Ya. Jadi jelas lah. Jadi hari ini perkongsiannya lebih kepada masalah wiring. Bahaya kita tidak peduli tentang masalah wiring. Itu kereta ini ada masalah 3 dalam 1. So kita step 1 dahulu, kita settle dulu wiringnya. Lepas tu kita settle dia punya gearbox kalau dia ada budget, dan juga kita settle enjinnya sekiranya dia ada budget. Semua ini bergantung pada customer.
Yang mana yang kita buat sekarang ini, mana yang dirasa jimat bagi dia, dan kita sudah bagi quotation bahwa benda ini kita perlu bikin dahulu yang murah dulu. Pasal sudah memutus begini, nanti lama-lama mungkin ada lagi yang putus, mudah-mudahan tidak lah kan. Jadi apa yang saya boleh cakap di sini ialah untuk model second generation memang kena berhati-hati, di mana masalah wiring itu kerap berlaku. Bukan salah daripada pemandu, tetapi memang masalah mungkin efek daripada kilang punya kualiti barang lah untuk second generation ya. Setakat ni kami di workshop sudah berapa lama tidak ada masuk first generation untuk isu-isu begini. So kita berani membahas bahwa second generation mungkin vendor yang bekalkan wiring ini mungkin agak kurang sedikit kualitinya. Sebab kalau mau rosak patut kereta saya rosak dulu, sebab saya punya first generation, tidak ada BBT. Okey, jadi itu saja daripada saya insyaAllah. Jadi apa yang penting di sini adalah Exia kena 3 penyakit, 3 serangkai. Itu masalah enjin, masalah sensor patch kanister, dan juga masalah aircon. So itu saja daripada saya. Apa yang kita buat hari ini adalah kita just soldering dan kita cari wiring yang sesuai. Kalau boleh kita akan guna wire yang lebih kurang, ataupun tidak pun kita akan guna wire yang lebih berkualiti. Kita akan soldering bagus-bagus dan kita akan masuk kembali wiring. Dan untuk membuka wiring memang agak susah. Saya kameramen sini, ya, kita tengok sini, ya. Memang agak susah, terpaksa kita coba tengok ke kasih flash di sini. Ini acid pun banyak nih. Ini bekas acid bateri, ya. Ini kotak fuse semua nih kita tengok, ya. Ini semua kita buka. Dia punya isu ni. Ini pun dah tahulah. Ini orang dah tahu ni kereta ni pergi mana sebenarnya. Kita bahas salahnya sekarang. Isu itu duduk di sini. Bila isu duduk di sini dia kena acid sulfurik. Acid sulfurik tu yang inilah. Dia boleh menyebabkan isu walaupun dia ada seal, tapi kalau kena acid di sini, acid pun boleh kalah walaupun dia besi. Ni acid ni. Jadi sekarang kereta baru semua menggunakan ECU itu duduk dekat bateri. So kenapa itu kena tanya engineer. Sebab sepatutnya mungkin ada sebabnya lah, mungkin dia takut kalau dibawa kena air aircon, mungkin juga takut dia kena benda-benda kalau banjir kan dia di atas, kalau begini tinggi sikit jauh daripada banjir. Cuma efeknya dia berdekatan dengan bateri. Baterinya ada acid sulfurik. Jadi untuk kereta-kereta baru original pun dia masih pakai kereta sel basah ya. Jadi kalau mau betul-betul pakai ini pakai sel kering, senang supaya tidak ada karbon-karbon putih seperti ini. Jadi ini adalah sedikit perkongsian sajalah. Bukan kita engineer mau memperbetulkan orang, ini adalah kesan sekiranya ECU itu ataupun TCU itu kita letak di bateri. So bateri itu dia ada acid sulfurik yang boleh menghakis apa saja benda, besi kah, plastik kah. Dia acid sulfurik semua pun dia boleh makan. Jadi kenapa engineer letak situ, Allah alam. Mungkin sebab ada faktor lain, mungkin terlampau rendah di dalam, takut kena air aircon daripada drain, mungkin juga lah. Tapi apa yang paling penting adalah kita sama-sama, ya, sama-sama untuk kita alert lah. Apabila keluar cek engine, kita cek dulu satu-satu mana yang murah kita buat dulu. So ini adalah yang putus sekarang. Jadi itu sih daripada saya insyaAllah. Sekiranya video ini bermanfaat, bolehlah subscribe, like ataupun share, ataupun maupun komen. Tapi komen yang membina lah. Kalau komen yang tidak membina saya blok itu. Okey, coba kita share sahaja apa yang kita tahu, bukan kita pandai. Tapi semoga ilmu ini dapat dimanfaatkan ya. Jadi tolong komen yang membina lah. Mungkin Anda pengguna Exia. Jadi komen-komen yang membina sahaja yang kita layan. Okey, itu saya mohon maaf daripada saya sekiranya ada kekurangan. Apa yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, dan apa yang buruk itu adalah kelemahan saya sebagai manusia biasa. Okey, assalamualaikum. Thank you. Bye bye.